Assalamualaikum. Kita sambung anak-anak dengan bab fokus kita hari ini ialah bab 5 tingkatan 4. Bab 5 tingkatan 4 ni. Dua bab lagi kita tampak ni, bab 5 dan bab 6. Hari ini kita nak fokus pada sebab penubuhan Persekutuan Tanah Melayu ini. Baik, kita tengok sama-sama. Ini di SKP yang ada, jom kita perincikan. Okey. Cikgu dah selesai buat bab 3. Dah selesai buat bab 4. Dan ini cikgu masuk bab 5. Okey, tengok bab 5 ni. Tumpuan kita ialah kepada dua. Dua yang cikgu nak tumpukanlah. Satu ialah 5.2. Satu 5.3. 5.3. Hari ini dua video cikgu akan buatlah untuk kita bimbing menjelang percubaan kita yang dijangkakan selepas depa wali inilah. Baik. Menerangkan faktor. Faktor. Ada banyak faktor lah. Kita tengok tentang raja, tentang pegawai British, kenapa sebab dia berlaku. Nanti kita tengok. Jadi kita kena tengok di sini menerangkan bukti. Ini kemahiran dia lah. Itu nombor dua tu. Faktor penubuhan Persekutuan Tanah Melayu. Jadi kalau nak tengok ini, jom kita tengok dulu buku teks dan kita mesrakan dengan modul apa? Modul Kejur A. Okey. Kalau kita tengok dekat buku teks, faktor. Kita nampak di sini kan? Faktor penubuhan Persekutuan Tanah Melayu. Ada banyak faktor. Penentangan orang Melayu, cadangan Raja Melayu, pegang perkataan Melayu tu dapat lah. P, penentangan Raja Melayu, orang Melayu. Sebab apa menentang? Ini siapa yang tengok? Ini pegawai British dua orang tengok ni. Dia datang dan tengok orang Melayu buat demonstrasi. Sebab marah kepada Sir Harold McMichael. Raja Melayu pula mencadang kepada British buat apa? Sebab Raja kan kuasa terhad dalam Malay Union. Raja. Dan yang ketiga kita nampak sokongan pentadbir British. Ada tiga sahaja. Jadi kalau kita tengok sini, kita ada P, kita ada C, kita ada S. Dia boleh kalau C dulu lah kan. Tapi tak apa, kita pegang Melayu. Penentangan orang Melayu, cadangan Raja Melayu, sokongan. Jadi kita nak tengok modul mana? Kita tengok modul Kejora. Okey, kalau kita tengok di sini, faktor-faktor. Dia terus direct kepada tanya sini ialah faktor-faktor. Nyatakan ni maksudnya kita berikanlah. Berikan. Okey. Faktor-faktor. Markah 3. Jadi tak adalah sukar sangat sini kan. Faktor-faktor yang menyumbangkan faktor-faktor yang menyumbang ialah, tengok 3 tadi. Cikgu tak warna biru lah, comel sikit ya. 3 tadilah, kita tengok 3 tadi yang kita baca. Ada P, ada S, ada C. Tengok Melayu. Okey, mungkin kita nak kata cadangan daripada Raja Melayu. Sini tengok balik. Kita nak ambil C dulu, tak ada masalah. Kita nak ambil C dulu boleh. Kita nak cadangan, kita nak ambil penentangan, sokongan. Okey, kita mungkin nak ambil. Okey, kita ambil dulu cadangan penentangan orang Melayu terhadap Malayan Union. Penentangan orang Melayu terhadap Malayan Union. Dapat satu markah. Orang Melayu terhadap MU. Hijau tak nampak . Okey, kita letak warna purple lah. Okey. Lepas tu kita ada lagi apa? Cadangan.
daripada raja-raja Melayu dan sokongan pegawai British. Okey, kita ada tiga. Memang ada tiga fakta je pun ni. Jadi kalau kita tengok sini, cadangan raja Melayu, kalau tak ada nom pun tak apa, sokongan pentadbir, kita sebut pegawai. Okey, nampak. Okey, di situ kita dah dapat tiga markah. Oh, tiga markah. Memang tiga je. Siapakah pegawai? Yang ini banyak pelajar. Boleh sebut pegawai ni Sir Malcolm McD, Gammons dan sebagainya. Kalau kita nak tengok sini banyak. Seantara siapakah markah je, di antara pegawai ialah okey, dia ada Sir Malcolm McD, Gammons dan sebagainya. Tapi yang mudah, mana kita nak ambil? McD, Gammons, Edward Jan, E.T. Newbor, Roland Bradley, macam-macam. Kita ambil dua lah. Malcolm McD, mungkin kita nak ambil Gammons ataupun Rafhan. Dua markah. Cikgu dah tulis di sini kan? Nah, mungkin kita nampak dua markah aja. Yang paling mudah kita nak apa? Gammons. Ejaan ni senang kan? Malcolm McD. Kenapa McD ni kita ada senang ambil? Sebab McDonald kan? Dan kita tambah tiga lah, kita bagi Rafhan. Okey. Oh, cantik tulisan ni. Merah yang kita ada cantik sikit kot. Okey. Okey, kita nampak. Mengapa mereka bantu? Ha, ini kebatlah. Kenapa mereka bantu? Mungkin kita kata besar sangat ni eh. Dia nampak penentangan daripada orang Melayu untuk keselamatan tanah Melayu. Ini kebat. Kalau kita tengok soalan ni, mungkin untuk keselamatan cikgu tu besar sikit. Tak cantik pula ya. Untuk keselamatan kita nampak di situ yang boleh bantu kita. Apa lagi? Untuk ekonomi. Dan sebagainya eh. Jadi pelajar nampak, oh, ini boleh buat cikgu ya. Ya. Kalau kita tengok tajuk ini bukanlah sukar sangat eh. Yang penting pelajar kenalah baca. Pada pandangan anda, ini kita garis sikit. Pada pandangan anda, pandangan anda ni pandangan awak lah. Mengapa perjanjian ini perlu dihayati? Perlu dihayati. Kenapa? Mungkin kita katakan bahawa, menunjukkan bahawa adanya apa? Di sini yang pertama. Mungkin adanya, cikgu tulis dalam bentuk poin ni. Ke warna kuning lah. Adanya, tak mau juga ya. Kita mesti, 100 patut dah. Adanya kerja, tak mau sini tak, dia dah tak kena. Dia tak kena sini, kita ambil cantik sikit lah. Adanya jeng-jeng-jeng di sini kerja sama. Kerja sama daripada siapa? Antara rakyat dengan raja. Dua R lah eh. Perlu dihayati. Kita nampak bahawa kuasa raja ini, itu nombor satu. Kuasa raja perlu, raja perlu dihormati lah. Ini dihormati. Bukan hanya diberi kuasa dalam agama dan adat istiadat je. Itu kita nampak. Di sini kita nampak macam-macam. Dia nak tiga markah saja pelajar. Jadi kita nampak tak perlulah kita detail sangat . Kalau kita tengok di sini, pelajar nampak dalam nota ini ada dua.
penentangan orang Melayu ni sebab apa? Nampak ni? Berganding bahu raja, rakyat, tadi cikgu sebut rakyat dan raja berganding. Mantap. Melayan Union sebab apa? Kesan. Jadi kita nampak, oh, ini yang cikgu jawab tadi kan? Okey, macam mana ini tentang raja Melayu? Raja sepatutnya diberi kuasa untuk menentukan undang-undang negara. Kalau tak buat, dia akan timbulkan konflik. Ha, ini kita nampak di sini. Ha, jadi, tak banyak pun kalau kita tengok. Ha, dalam modul ini, modul jaguh ni mungkin ada sedikit dia katakan. Mengapa pembentukan dianggap mengembalikan kedudukan maruah orang Melayu? Ha, ini kita nampak kan. Ha, kalau kita nampak sedikit yang boleh kita kongsi daripada modul jaguh ini, inilah mengiktiraf kedudukan raja Melayu. Okay, kalau kita tengok, oh, mengiktirafkan kedudukan istimewa orang Melayu, kuasa raja dikembalikan. Ini semua yang kita nampak yang cikgu terangkan tadi. Yang B tak ada, ini dia pairkan antara 5.2 dan 5.3. kita tengok 5.2 dulu. Itu antara tajuk-tajuk yang pelajar kena faham di awal. Dia dua muka surat saja. Jadi janganlah kita tak tahu sokongan ini untuk apa. Dan kita ingat, kita ada satu ayat dekolonisasi. Kita dah belajar dalam tajuk Malayan Union kan. Kena sokong lah. Supaya apa? Ini yang soalan B tadi ni. Inilah yang soalan. Sini kita nampak tadi, kenapa mereka bantu? Mengapa mereka bantu? Jadi kita nampak dari segi ekonomi, dari segi politik. Ha, ini ekonomi ni, ini politik. Jadi pelajar, cikgu harap bersedia terus baca buku, kuasai topik untuk dapat markah yang baik. Okey, terima kasih.